Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam kesatuan agentship tanah air. Saya Sufian Mahmud selaku jurucakap bagi Agent to You, sistem urus takbir ejen dan stokis secara online paling komprehensif di Malaysia. Baik. Hari ini ya kita akan sama-sama membincangkan tentang pentingnya pembinaan FAQ. Apa maksud FAQ? FAQ adalah frequently asked questions. Now, kenapa ada frequently ni? Frequently asked question. Now, katakanlah syarikat anda ada ramai ejen. Katakanlah 1,000 orang ejen. Ya, mereka ni semua ada 1,001 macam perkara nak tanya anda dengan kerap, dengan selalu. Ya, apa saja tentang penambahbaikan produk, tentang penambahbaikan syarikat, tentang upgrade produk, tentang apa saja urus takbir terkini, tentang apa saja pengoperasian terkini semua syarikat. Mereka akan kekal senantiasa bertanya, tanya, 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 tanya. Bayangkan anda nak menjawab kepada 1,000 orang, memang amat penat. Wah Imam, kalau anda sediakan grup WhatsApp sekalipun, ya, bayangkan 1,000 ejen ya, grup WhatsApp sekalipun, segala apa maklumat anda tentang FAQ memang akan tertolak, tertolak. Lalas ramai ejen anda tak tahu tentang apa ya, orang kata soal jawab ya, terkini, skill-skill ataupun tips-tips cara nak jawab soalan klien dan pelanggan ya. Kalau ada soalan maut, macam mana cara nak jawab, so mereka akan terlepas pandang. Ya. That is why bila nak bina FAQ, okay, bagusnya syarikat kita bagus syarikat anda so anda yang business founder ya, product founder, anda dapat sediakan FAQ yang lengkap melalui sistem Agent to You, yang mana tak perlu blast dalam grup WhatsApp, grup Telegram, tak payah. Masuk saja yang sistem kami, ada butang khas nak tahu tentang FAQ. So apa yang penting nak isi pada FAQ? So pada FAQ syarikat anda anda kena isikan maklumat latar belakang syarikat. Penting. Syarikat ditubuhkan ya, siapakah founder syarikat, pengalaman founder sikit, okey, supaya dapat membina trust, kepercayaan, keyakinan customer, klien nak jadi ejen anda. Dan kena nampakkan juga FAQ bahawa anda sudah ada sijil halal JAKIM ataupun ada sijil KKM ya, Kementerian Kesihatan Malaysia ya. Semua persuratan yang penting, so nak menunjukkan bahawa bisnes anda ni legal ya, lesen-lesen. Kalau anda buat produk jualan langsung tu kena ada lesen akta jualan langsung ya. Cuma kami Agent to You, kami tidak cater untuk syarikat MLM lah, syarikat MLM ke Bitcoin ke, tak, kami tak cater ataupun Forex, kami tak cater ya. Tapi agensi yang tulen jual produk dan juga servis yang orang kata boleh nampak di mata, boleh rasa boleh orang kata tidak maya, tidak terlalu maya sangat, memang kita ada ya, kita entertain lah. Jadi segala bentuk lesen SSM ke apa, tu semua kena ada letak dalam FAQ, okay? Nombor lesen semua kena ada, okay? Satu lagi penting ialah tentang maklumat ciri-ciri produk, isi kandungan produk, adakah produk itu ada mengandungi bahan kimia berbahaya ke ataupun tidak, kena nampakkan ya, jurnal-jurnal siapakah doktor-doktor pakar yang mengiyakan bahawa ya, ingredient produk anda ni selamat untuk dipakai, ataupun servis-servis ya, maklumat-maklumat tentang ya, siapakah ya, pengguna-pengguna yang berpuas hati guna produk anda, ya, servis anda. Dan penting juga pengiktirafan. Ya, kalau anda dapat special pingat ke, special piala ke, special sijil daripada mana-mana badan swasta ke, badan-badan berkanun kerajaan ke, badan-badan bisnes ke, ya, badan-badan penilai-penilai antarabangsa ke, semua tu letakkan dalam FAQ tu, so that bila orang tanya apa bagus sangat syarikat anda dan produk anda ni, ha, inilah dia kita punya recognition ya, pengiktirafan all over Malaysia, all over ASEAN, all over the world, contoh, okay? Kemudian paling penting ya, ya ini memang akan selalulah ya, kalau anda tak ada sistem kami yang online ni, kalau anda tak langgan Agent to You, kalau anda buat secara WhatsApp group, Telegram group ni, benda ni. Maklumat kaedah penggunaan. Macam mana cara nak guna, langkah-langkah dia macam mana, orang mengandung boleh makan ke, orang sakit jantung boleh guna ke, kalau orang ada masalah kesihatan boleh pakai ke, mahal sangat ke, ada tak murah, paket yang macam mana ya, segala bagai, semua tu. Anda susun siap-siap dalam FAQ yang Agent to You sediakan. Agent to You sediakan ni kan? Kita memang sediakan dalam sistem kami. Tugas anda isi saja. Lepas tu minta semua stokis dan ejen anda guna Agent to You ni, tengok tu sekat bahagian FAQ pun kita sediakan. Okay?
So that is why anda sebagai product founder, yeah, business founder, yeah, product product orang kata owner, business owner, okay, yeah, yang menggunakan sistem agent, okay. Tapi selama ni pening kepala, yeah, nak uruskan semua segala manual, segala hanky-panky, yeah, buku kira-kira yang lazimnya selalunya tak imbang, asyik banyak short aja. So don't worry, solution kita sediakan, agent to you. Semuanya online, nak tahu lanjut, tekan pada link di bawah. Ya, pegawai kami akan entertain anda. Kalau anda nak ada sesi Zoom khas untuk tengok live demo pun ada, pegawai kami akan entertain. Ya, kalau anda nak langgan terus pun boleh, ya, pegawai kami akan entertain, akan bagi quotation terus, okey. So teman-teman, ya, penting sekali bila peluang yang bagus ini dah datang, kita pun ada banyak client, business owner, business founder yang sangat puas hati. Agent sampai ratus-ratus saja, 100 lebih, sekarang dah jadi ribu-ribu orang. Ya, tapi walaupun ramai sangat agent, masih lagi mereka boleh handle agent mereka gunakan sistem kami. So, apa kata ya, anda, orang kata, ambil tahulah tentang peluang yang yang ditawarkan agent to you ni. Okay? Khas untuk anda yang founder produk, yang ada sistem agent. Okay? Tapi kalau anda agent, tapi nak juga sistem ni, minta founder anda berhubung dengan kami. So, kita pun akan entertain anda. Okay? So, tu saja bersaya. Lemah pincang itu semua saya. Allah Ta'ala je lah Tuhan yang maha sempurna, maha hebat. InsyaAllah kita jumpa di angkasa kejayaan. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih.